Udara di dalam kereta terasa dingin, sama sekali tidak mencerminkan nama ulang tahun perkawinan ke-30 mereka. Zarina memaksa dirinya untuk tersenyum sambil memerhatikan wajah tegang suaminya, Kamal, yang berada 100 meter di hadapan. Suaminya yang mengusahakan sebuah kedai perkakasan itu seorang yang jarang sekali menunjukkan perasaannya, walaupun sudah 30 tahun mereka hidup bersama. Di sebelahnya, sahabatnya Sofia hanya diam membisu sambil memandang keluar tingkap. Yang sesekali menyahut jenaka Zarina untuk memeriahkan suasana hanyalah suami Sofia, Johan. Perkutian 3 hari 2 malam ini bermula secara kebetulan, didorong oleh hakikat bahwa ulang tahun perkawinan mereka jatuh pada tarikh yang sama. Di tengah-tengah kejanggalan dan kesunyian, Zarina coba memujuk dirinya bahwa percutian yang aneh ini tidaklah seburuk mana. Ketika mereka tiba di chalet di lereng bukit itu, hari sudah gelap. Kamal, yang keletihan selepas memandu berjam-jam, terus merebahkan badannya di atas sofa di ruang tamu tanpa membersihkan diri dan terus tertidur. Sofia juga dengan alasan letih, bergegas masuk ke dalam biliknya. Zarina yang tinggal sendirian, mengeluh panjang sebelum menuju ke bilik air. Setelah menghangatkan badan di bawah pancuran air panas dan berbaring di atas katil, matanya sukar untuk lelap, mungkin karena persekitaran yang asing. Entah berapa lama masa berlalu, di tengah-tengah kegelapan dan kesunyian pekat, kesadaran Zarina yang samar-samar dikejutkan oleh sentuhan asing yang merayap di tubuhnya. Dia menyangka itu suaminya, tetapi ada sesuatu yang berbeza. Bukan suaminya yang selalu tergesa-gesa menyelesaikan tanggung jawabnya. Sentuhan kali ini berhati-hati namun gigih, seolah-olah sedang membuka sebuah kotak rahasia yang telah lama dilupakan, dengan begitu halus. Setiap kali tangannya menyentuh, seluruh diriannya seakan mekar, seperti hujan yang turun membasahi bumi yang kering. Ah! Desahan kecil terkeluar dari bibir Zarina tanpa disedarinya. Seolah-olah desahan itu menjadi isyarat, pergerakannya menjadi lebih berani. Satu kenikmatan yang membuai dan mendebarkan yang tidak pernah dirasainya seumur hidupnya menyelubungi seluruh tubuhnya. Anehnya, tiada rasa penolakan. Malah, dia berharap agar saat ini berkekalan selamanya, agar dia terus meneroka lebih dalam. Selama 30 tahun, dia telah melupakan dirinya sebagai seorang wanita dan hanya hidup sebagai seorang ibu dan istri. Dahaga yang terpendam selama bertahun-tahun itu seakan meletus dalam sekelip mata. Deru nafas mereka yang kasar saling berbaur hangat dalam kegelapan. Suara lelaki itu yang berbisik rendah di telinganya membuatkan Zarina memeluknya dengan lebih erat. Ketika matanya terbuka luas karena terkejut dengan ciuman yang dalam dan mesra yang pertama kali dialaminya, cahaya bulan yang samar-samar menembusi celah tingkap menyinari raut wajah lelaki itu. Dunia seakan terhenti. Aliran masa terasa hancur berkecai. Lelaki di hadapannya bukanlah suaminya, tetapi suami sahabatnya, Johan. Keesokan paginya, keheningan yang tajam menyelubungi meja makan di mana mereka berempat duduk berhadapan. Asam pedas yang masih berasap dan lauk pauk yang tersusun rapi. Kehangatan malam tadi seakan lenyap tanpa jejak, dan segalanya kembali seperti rutin harian yang biasa. Keadaan biasa itulah yang semakin tajam menghiris jantung Zarina. Hanya bunyi sudu yang berlaga dengan pinggan memecah kesunyian yang janggal. Zarina tidak sanggup memandang Johan. Setiap pergerakan rahangnya semasa mengunyah nasi, setiap bunyi tekaknya semasa minum air, semuanya membuatkan seluruh sarafnya tegang. Adakah dia benar-benar menyangka aku ini istrinya, Sofia? Atau adakah dia tahu segalanya namun tetap menginginkanku? Beribu-ribu soalan berlegar di kepalanya, tetapi riak wajah Johan tidak memberikan sebarang jawaban. Dia hanya makan dengan tenang, dengan wajah acuh tak acuh seolah-olah tiada apa-apa yang berlaku semalam. Sebaliknya, suara suaminya, Kamal, yang memecah kesunyian, gula ini tawar sikit. Kata-kata suaminya yang dilontarkan tanpa berpikir itu membuatkan Zarina tersentak tanpa disedarinya. Wajahnya terasa panas seolah-olah hatinya yang bergelora telah terbongkar. Sepanjang perjalanan ke destinasi pelancongan yang dirancang, Zarina tidak dapat keluar dari lautan pikirannya. Walaupun ketika mengambil gambar berlatar belakangkan ladang teh yang menghijau, atau ketika duduk minum kopi di kafe yang terkenal, perbualan mereka singkat dan pandangan mereka melayang entah kemana. Dari luaran, mereka kelihatan seperti pelancong biasa, tetapi di antara langkah-langkah mereka, seolah-olah ada dinding kaca yang tidak kelihatan. Johan memeluk bahu isterinya, Sofia, dengan setia memainkan peranan sebagai suami yang penyayang. Melihat pemandangan itu, hati Zarina terasa pedih dan dingin. Adakah kemesraan itu, kehangatan yang ditujukan kepadanya malam tadi, semuanya palsu? Dalam kekeliruan hatinya,
Semangat untuk memeriahkan suasana seperti hari pertama telah lama hilang. Menjelang senja, mereka berempat kembali ke chalet. Rutin yang sama seperti semalam berulang. Suaminya merebahkan diri di sofa, dan Sofia masuk ke biliknya dengan senyap. Sekali lagi sendirian, Zarina perlahan-lahan selesai mandi dan berbaring di atas katil. Dia takut. Deria yang tertinggal di seluruh tubuhnya masih hidup dan segar, membuktikan bahwa kejadian malam tadi bukanlah mimpi. Patutkah aku melupakan segalanya? Atau haruskah aku sekali lagi melemparkan diriku ke dalam api yang berbahaya itu? Di satu sudut hatinya, harapan aneh terhadap sesuatu yang terlarang mula timbul. Zarina menghulurkan tangannya yang gemetar dan menyentuh tombol pintu. Kunci atau tidak? Detik keraguan itu tidak lama, dia perlahan-lahan menarik tangannya kembali. Dia telah memutuskan untuk menyerahkan segalanya kepada takdir. Sambil berbaring di atas katil dengan mata terpejam, jantungnya mula berdegup kencang. Kriuk. Dalam kegelapan pekat, kedengaran bunyi pintu dibuka dengan sangat perlahan dan senyap. Tanpa bunyi tapak kaki, satu bayang-bayang menyelinap masuk ke dalam bilik. Zarina menahan nafas, matanya tetap terpejam. Dia merasakan katil itu sedikit tenggelam, dan kehangatan yang sama seperti malam tadi perlahan-lahan terasa di belakangnya. Dia coba bernafas secara teratur seolah-olah sedang tidur, tetapi jantungnya yang berdegup kencang terasa seperti akan memecahkan tulang rusuknya. Saat tangan lelaki itu memeluk bahunya dan bibirnya yang hangat menyentuh lehernya, tubuhnya menggeletar halus. Akhirnya, desahan kecil yang tidak dapat ditahan terkeluar. Lantas, suara lelaki itu menyambar telinganya seperti kilat. Awak tahu ini saya, kan? Rasanya seperti seluruh tubuhnya dialiri arus elektrik. Johan. Dia juga tahu bahwa pasangan malam tadinya bukanlah istrinya, tetapi dirinya. Semua persoalan, kerisauan, dan rasa bersalah yang berserabut hilang serta-merta dengan satu ayat itu. Ini bukan satu kesilapan. Ini adalah keinginan yang jelas antara satu sama lain. Zarina sadar bahwa dia tidak boleh lagi menipu dirinya. Dia perlahan-lahan membuka mata, memusingkan badannya, dan menatap mata Johan yang bersinar samar dalam kegelapan, lalu mengangguk perlahan. Ya, saya tahu, sebaik sahaja kata-kata itu diucapkan, pandangan matanya berubah menjadi seperti pemangsa. Tiada lagi sikap berhati-hati atau meneroka. Dia terus rakus menelan bibir Zarina. Keintiman kali ini jauh berbeza dari semalam. Setelah semua tembok keraguan runtuh, mereka berdua saling mendambakan dan berpelukan. Ia bukan sekadar pelepasan nafsu, tetapi ciuman yang dalam dan penuh kerinduan, seolah-olah saling memahami kesunyian dan membalut luka masing-masing. Zarina. Sudah berapa lama tiada siapa yang memanggil namanya dengan begitu mesra, bagi suaminya, dia hanyalah sayang atau mama budak-budak. Saat namanya dihidupkan semula dengan hangat melalui bibir lelaki lain, seluruh kewanitaannya yang telah lama dilupakan seakan bangkit semula. Johan. Dia juga memanggil namanya. Pada ketika itu, garis larangan terakhir di antara mereka telah runtuh sepenuhnya. Setiap sel tubuhnya yang tertidur menjerit dan terjaga setiap kali disentuh olehnya. Ya, teruskan lagi. Zarina sendiri terkejut dengan kata-kata yang keluar dari mulutnya. Tetapi itu adalah keikhlasannya. Dia mahu menjadi satu dengannya, lebih dalam, lebih sempurna. Hakikat bahwa suami dan sahabatnya sedang tidur di luar bilik menjadikan hubungan terlarang ini lebih merangsang. Suhu di dalam bilik semakin meningkat, tetapi mereka berdua menahan bunyi dengan bibir masing-masing, menjadi satu dalam keheningan yang tegang. Orang pertama yang dicarinya ialah menantunya, Kamal. Terima kasih, Kamal. Bertuah anak Mak, si Zarinani, dapat kawin dengan orang baik. Mendengar kata-kata ibunya, suaminya menundukkan kepala dengan malu sambil tersenyum janggal. Wajahnya kelihatan lebih mesra dan gagah berbanding sebelum ini. Tidak lama kemudian, setelah keluar dari bilik ibunya, suaminya berdiri bersandar pada dinding koridor dan diam-diam mengesat air matanya. Zarina, bolehkah kita berakhir macam ini saja? Seminggu selepas pulang dari percutian terasa kering seperti realiti selepas terjaga dari mimpi. Dunia Zarina kembali menjadi hitam putih. Sambil menghidu bau gula yang mendidih, dia teringat akan hubungannya yang dingin dengan suaminya. Setiap kali melihat belakang suaminya, Kamal, yang sudah sebati dengan sofa di depan TV hingga larut malam, bayangan tubuh Sasa Johan yang memeluknya dengan hangat dalam kegelapan muncul kembali. Suaminya tidak menyadari pandangan matanya yang kosong. Dia langsung tidak peduli di mana hati istrinya berada, atau betapa tandusnya jiwa istrinya. Sikap acuh tak acuh itulah yang membuatkan kenangan terlarang itu menjadi lebih jelas dan manis.
Pada petang hari ketujuh, telepon bimbit yang diambilnya tanpa sengaja bergetar pendek. Satu baris message tanpa nama pengirim tertera di screen. Hotel Seri Indah, bilik 303. Esok, 2 petang. Jantungnya terasa gugur. Walaupun hanya alamat dan masa yang tertera dalam message ringkas itu, ia membawa makna yang lebih hangat daripada malam di tempat percutian. Jangan pergi. Akalnya memberi amaran, tetapi hatinya sudah berlari ke sana. Ia adalah panggilan daripada seorang lelaki yang benar-benar mendambakan kewujudannya, sesuatu yang tidak pernah dirasainya selama 30 tahun. Di hadapan godaan yang kuat yang melumpuhkan akal warasnya, langkahnya tanpa berdaya menuju ke tempat yang dijanjikan. Dia sudah pun berada di sana. Johan, yang sedang menyediakan wine sambil berdiri di tepi tingkap, tersenyum lembut melihat Zarina membuka pintu dan melangkah masuk. Awak dah sampai. Satu senyuman itu sahaja sudah cukup untuk melenyapkan segala keraguan dan rasa bersalah sepanjang minggu lalu. Bilakah kali terakhir suamiku tersenyum begitu kepadaku? Ingatannya pun sudah kabur. Seketika, suasana menjadi janggal. Dia menolak segelas wine ke arah Zarina dan membuka mulut terlebih dahulu. Malam tuh. Sebenarnya, mula-mula saya ingat itu Sofia. Tangan Zarina terhenti. Tapi bila saya pegang tangan awak, saya tahu itu bukan istri saya. Pandangannya tetap tajam ke arah Zarina. Anehnya, saya tak boleh berhenti. Sebab saya tak mahu berhenti. Pengakuan bahwa dia juga merasakan hal yang sama, pengesahan bahwa ia bukan satu kesilapan tetapi pilihan bersama. Fakta itu membawa kelegaan berserta rasa bersalah yang lebih mendalam. Sebelum segelas wine habis diminum, sisa akal warasnya tenggelam ke dalam gelas wine itu. Kali ini, ia lebih hebat daripada semasa percutian. Tiada siapa yang perlu dijaga, tiada keperluan untuk menahan suara. Mereka saling memanggil nama, saling meneroka tubuh, dan melepaskan segala dahaga yang terpendam tanpa sebarang sisa. Selepas kegairahan reda, dalam keheningan yang membuai, Johan yang sedang merokok tiba-tiba berkata, "Saya dan Sofia dah tak ada cinta, saya fikir nak bercerai." Hati Zarina tersentak. Dia menghembus asap rokok panjang-panjang sambil memandang Zarina. Pandangannya kali ini lebih serius dari sebelumnya. "Zarina, awak bahagia? Nak tak kita mulakan hidup baru bersama? Nak tak kita mulakan hidup baru bersama?" Bisikan manis Johan itu berlegar-legar di telinga Zarina, seperti racun atau penyelamat. Sepanjang perjalanan pulang ke rumah, kepalanya dipenuhi dengan 3 perkataan, mulakan hidup baru. Wajah kasar suaminya, Kamal, yang telah bekerja keras untuk keluarga selama 30 tahun, dan pandangan hangat Johan yang melihatnya sebagai seorang wanita, silih berganti muncul di pikirannya. Cerai. Perkataan yang tidak pernah berani diucapkannya meletus berpuluh-puluh kali di dalam hatinya. Bersama lelaki seperti Johan, dia merasakan dia benar-benar boleh bahagia. Petang itu, setelah pulang ke rumah yang kosong, dia melihat periuk mie segera yang ditinggalkan suaminya di dalam singki selepas makan seorang diri, dan hatinya menjadi tekad. Lelaki yang tidak pernah bertanya di mana aku berada atau apa yang aku lakukan. Aku tidak boleh lagi hidup dalam sikap acuh tak acuh seperti ini. Ini bukan cinta, bisiknya pada diri sendiri. Tepat pada saat dia mengambil telepon bimbitnya untuk memberi jawaban kepada Johan, telepon itu berdering kuat. Nama yang tertera di screen. Suamiku. Mak Pengsan. Sekarang dekat Wat Kecemasan Hospital University. Cepat datang. Kepalanya terasa kosong. Sepanjang perjalanan ke hospital, tangannya menggeletar tidak henti-henti. Setibanya di hadapan Wat Kecemasan, suaminya sudah pun berada di sana, berbincang serius dengan dokter dengan wajah yang pucat. Dia telah pun menguruskan pendaftaran dan persiapan kemasukan ke Wat, semuanya dengan cekap tanpa menunjukkan sebarang tanda panik. Keadaan kritikal dah lepas, tapi kena pantau lagi, kata suaminya. Saat Zarina melihat suaminya memegang tangan ibunya yang tidak sadarkan diri di sebalik tingkap kaca unit rawatan rapi, hatinya terasa luluh. Ketika itu, seorang juru rawat menghampirinya dan berkata dengan perlahan, "Encik Kamal yang dukung Makcik datang sini tadi. Kalau lambat sikit, mungkin dah jadi hal lain." Fakta-fakta yang diketahuinya kemudian lebih mengejutkan. Suaminya, tanpa pengetahuannya, telah menghantar wang saku kepada ibunya setiap bulan dan kerap menziarahinya untuk bertanya kabar. Tanpa disedarinya, suaminya telah pun menjalankan tanggung jawab sebagai seorang anak lelaki. "Abang, kenapa abang tak beritahu?" tanya Zarina. Suaminya hanya menepuk bahunya. Walaupun pendiam dan tidak pandai menunjukkan perasaan, dia telah memeluk dan menyayangi keluarga Zarina dengan caranya yang tersendiri. Beberapa hari kemudian,
ibunya akhirnya sadar. Orang pertama yang dicarinya ialah menantunya, Kamal. Terima kasih, Kamal. Bertuah anak Mak, si Zarina nih, dapat kawin dengan orang baik. Mendengar kata-kata ibunya, suaminya menundukkan kepala dengan malu sambil tersenyum janggal. Wajahnya kelihatan lebih mesra dan gagah berbanding sebelum ini. Tidak lama kemudian, setelah keluar dari bilik ibunya, suaminya berdiri bersandar pada dinding koridor dan diam-diam mengesat air matanya. Itulah kali pertama dalam 30 tahun dia melihat suaminya menangis. Saat melihat air mata hangat mengalir di wajahnya yang berkedut itu, Zarina merasakan segalanya dalam dirinya bergegar dan runtuh dari akarnya. Air mata suaminya telah menggoncang seluruh 30 tahun hidup Zarina. Bersandar pada dinding koridor hospital yang sejuk, malam-malam hangatnya bersama Johan terasa seperti fatamorgana yang jauh. Keadaan kritikal dah lepas, tapi kena pantau lagi, kata suaminya. Saat Zarina melihat suaminya memegang tangan ibunya yang tidak sadarkan diri di sebalik tingkap kaca unit rawatan rapi, hatinya terasa luluh. Ketika itu, seorang juru rawat menghampirinya dan berkata dengan perlahan, "Encik Kamal yang dukung Makcik datang sini tadi. Kalau lambat sikit, mungkin dah jadi hal lain." Fakta-fakta yang diketahuinya kemudian lebih mengejutkan. Wajah kasar suaminya, Kamal, yang telah bekerja keras untuk keluarga selama 30 tahun, dan pandangan hangat Johan yang melihatnya sebagai seorang wanita, silih berganti muncul di pikirannya. Cerai. Perkataan yang tidak pernah berani diucapkannya meletus berpuluh-puluh kali di dalam hatinya. Bersama lelaki seperti Johan, dia merasakan dia benar-benar boleh bahagia. Jika dahulu, dia hanya akan berlalu tanpa mempedulikan susuk tubuh itu, tetapi kini, entah kenapa, dia melihat kesunyian yang mendalam yang sama seperti yang dirasainya. Zarina perlahan-lahan mendekatinya dan mengambil alat kawalan jauh lalu mematikan TV. Apabila skrin menjadi gelap, hanya keheningan yang janggal mengisi ruangan itu. "Kenapa? Ada apa-apa ke?" Suaminya yang terkejut, bangun dan memandangnya. Terbutakan oleh kenikmatan sementara dan bisikan manis, dia telah gagal melihat tiang paling kukuh yang menopang hidupnya. Dengan tangan yang gemetar, dia mengeluarkan telepon bimbitnya. Tiada lagi alasan untuk teragak-agak. "Saya tak dapat datang hari ini, Ma, saya sakit, dan lebih baik kita jangan jumpa lagi lepas nih, maafkan saya." Saat menekan butang hantar, terasa seperti sebongkah batu berat yang menghempapnya telah terangkat, memberikan kelegaan. "Maafkan Abang. Abang tak pandai nak tunjuk. Abang sayang. Sayang sangat." Ia adalah pengakuan pertama yang didengarinya selepas berkahwin, mungkin selepas 30 tahun. Dari suara suaminya yang bergetar, keikhlasannya jelas terasa. Malam itu, mereka bersama selepas sekian lama. Tiada kegerahan membara yang membakar seluruh tubuh seperti hubungannya dengan Johan. Tetapi, dalam masa mereka membalut luka dan berkongsi kehangatan, Zarina dapat merasakan cinta sejati. Bukan sekadar kenikmatan, tetapi kepuasan apabila hati dan jiwa benar-benar bersatu. Selepas itu, suaminya coba menepati janjinya. Dia mula membeli bunga tanpa sebab dalam perjalanan pulang dari kerja, dan pada hujung minggu, dia yang terlebih dahulu mengajak untuk menonton wayang. Suatu petang, sambil melihat tangan suaminya yang sedang mengupas buah di sebelahnya, Zarina berkata, "Terima kasih, Bang." "Untuk apa?" "Saja. Untuk semuanya." Suaminya tersenyum sambil memegang tangannya. Tangan yang berkedut itu terasa begitu hangat. Bukan suaminya sahaja yang tidak pandai meluahkan perasaan. Dia sendiri juga tidak pernah mengucapkan terima kasih dengan betul kepada suaminya. Cinta mempunyai pelbagai wajah. Ada cinta yang diungkapkan dengan kata-kata manis, ada cinta yang ditunjukkan melalui perbuatan halus, tetapi hati yang diam-diam mengambil berat, melindungi, dan menua bersama adalah intipati cinta itu sendiri. Cinta sejati bukanlah bunga api yang mempesonakan yang membutakan mata, tetapi seperti kehangatan pendiang yang tidak pernah padam yang menghangatkan seluruh tubuh pada hari yang sejuk. Dan kehangatan itu, barulah kini disedarinya.